Jadi pak, mana? Ya. Satu, jumpa dah pak, ambil. Tu, boleh jumpa. Dia kat bawah je. Bawah semua? Ambil pak lagi. Okey, lagi. Ha, jumpa, boleh jumpa. Tiga. Ha, ambil. Yeay! Opa jumpa lagi. Lagi. Empat. Lagi tiga. Ni, bawah tu bantal busuk tu. Yeay! Okey, lagi. Kecil. Ha, ni kecil. Ha. Aum! Yeay, jumpa satu. Lagi satu mana? Satu. Dah jumpa dah. Yeay, menang. Upah menang. Yeay.